Tiga skim agihan zakat Pulau Pinang ditambah baik menerusi pelarasan baharu kadar Saguhati antara RM100 hingga RM700. Ia mula dilaksana bulan lalu. Bagi skim agihan kewangan sekaligus, amounnya dinaikkan RM100 hingga RM200 daripada jumlah agihan diterima sebelum ini. Kadar skim agihan kewangan pula dinaikkan RM100 sebulan. Agihan bagi penerima skim perubatan rawatan dialisis. Bagi skim agihan perubatan rawatan dialisis, jumlah kadar agihan yang diterima sebelum ini iaitu RM1,800 sebulan akan dinaikkan kepada RM2,500 sebulan, ya, iaitu pertambahan sebanyak RM700. Mengenai zakat pula, kutipan tahun lalu berjumlah lebih RM150 juta, meningkat hampir 2% atau RM2.9 juta berbanding 2021. Jumlah agihan zakat turut meningkat 9.11% kepada RM155 juta tahun lalu berbanding agihan pada 2021 sebanyak RM142 juta. Ingin masyarakat di luar sana tahu bahawa segala dana yang dikutip ataupun yang dikumpulkan melalui Zakat Pulau Pinang akan diagihkan dengan sebaik mungkin. Dan kalau kita lihat jumlah agihan tahun ini melebihi, tahun lepas melebihi daripada jumlah kutipan. Kalau sedari perasan, ini disebabkan oleh lebihan daripada tahun 2021 tu kita bawa ke tahun 2022. Pihaknya turut menyumbang RM250,000 kepada mangsa gempa bumi Turki menerusi tabung bantuan kemanusiaan.